Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Uzair bin Abdullah, merupakan pelajar PDPP Perdana PJ. Untuk hari ini, saya akan membentangkan tajuk bagi ikut kursus EDUP 2102. Tajuk khususnya adalah Sosiologi dalam Pendidikan. Iaitu tajuknya adalah Perkembangan Sosio Budaya di Sekolah. Untuk sini kita boleh lihat pengenalan bagi sosio budaya di sekolah iaitu sekolah merupakan institusi penting dalam masyarakat yang memainkan peranan utama dalam membentuk identiti pelajar. Yang di mana yang keduanya kepelbagaian sosio budaya di sekolah merujuk kepada perbezaan dari segi kaum, agama, bahasa, gaya hidup serta status ekonomi dan sosial pelajar. Yang ketiga, kepelbagaian ini boleh memberikan impak positif seperti perpaduan dan toleransi. Tetapi juga boleh menimbulkan cabaran seperti diskriminasi dan jurang akademik. So dekat sini kita boleh lihat kepelbagaian sosio budaya ni sekiranya dilakukan dengan betul so ke arah apa ke arah positiflah ah kesannya sekiranya kita di sekolah gagal ha, orang kata membawa kepelbagaian sosial budaya ni ha, dia boleh memberi kesan negatif lah so kat sini kita boleh lihat guru memainkan peranan penting sebagai ejen sosialisasi dalam memastikan kepelbagaian ini membawa manfaat dan bukan menjadi punca konflik terus-terusnya so, kita pergi kepada faktor yang mempengaruhi kepelbagaian sosio budaya di sekolah. Okey, faktor yang pertamanya kepelbagaian sosio budaya ni yang pertama latar belakang etnik dan agama. Okey, seperti sedia maklum Negara Malaysia ni kita mempunyai masyarakat yang berbilang kaum seperti Melayu, Cina, India dan pelbagai etnik dari Sabah dan Sarawak. So kat sini setiap kaum mempunyai bahasa, adat resam dan amalan keagamaan yang berbeza. Sebagai contohnya di Malaysia macam kita kaum Melayu ada bahasa dia, ada adat resam dia, macam and then kaum Cina ada bahasa mereka, ada adat resam mereka. nen kaum India ada bahasa mereka, ada adat resah mereka, dan juga ada amalan so setiap aa, kaum ni ada ni lah amalan keagamaan yang berbeza-beza ok seterusnya aa, dekat sekolah seperti kita tahu di Malaysia ni kita bukan sahaja aa, hanya ada sekolah kebangsaan tetapi juga kita ada sekolah jenis kebangsaan, China dan Tamil dan sekolah agama yang turut menyumbang kepada perbezaan sosio budaya dalam kalangan pelajar. Seterusnya, faktornya yang mempengaruhi keperluan sosio budaya di sekolah adalah persekitaran sosial dan ekonomi. Yang di mana status ekonomi keluarga mempengaruhi tahap pendidikan pelajar yang dimana pelajar dari uh, orang kata berpendapatan tinggi Biasanya mempunyai lebih banyak sumber pembelajaran Seperti kelas tuition, gadget pembelajaran dan bahan rujukan tambahan uh, So dekat sini pelajar-pelajar uh, yang dari keluarga berpendapatan tinggi Selalunya akan inilah uh, orang kata uh, dia dapat apa? bahan pembelajaran yang lebih lagi lah Yang dimana oleh kerana ibu bapa mereka tak mampu untuk membiaya contohnya macam tuition untuk gadget-gadget mereka. Manakala pelajar dari latar belakang yang kurang berkemampuan mungkin menghadapi kesukaran untuk mendapatkan keperluan asas seperti teks dan akses internet. So dekat sini, inilah kita guru ni harus mengupuk semangat ataupun menyemai sikap hormat menghormati uh, antara pelajar. So dekat sini kita boleh apa? Ah uh, inilah ah uh, tingkatkan lagi sikap hormat menghormati pelajar yang di mana pelajar daripada keluarga berpendapatan tinggi ni dia juga perlu hormat pelajar dari latar belakang yang kurang berkemampuan ni. So kat situ dapatlah sama-sama untuk pelajar tu belajar yang seterusnya adalah dasar pendidikan negara. Yang di mana dasar pendidikan kerajaan memainkan peranan dalam membentuk interaksi antara pelajar dari pelbagai kaum dan budaya. Sebagaimana kurikulum kebangsaan menetapkan mata pelajaran sejarah, pendidikan sivik dan pendidikan moral untuk mengajar pelajar mengenai kepelbagaian budaya dan nilai perpaduan. Ha, so dekat sini kita sebagai guru Ha, dan contohnya dalam subjek sejarah kita boleh uh, ha, lah memperkenalkan tokoh-tokoh ataupun pahlawan-pahlawan negara yang telah orang kata menegakkan hmm, apa kemerdekaan Malaysia. Masuk ha, so, dekat situ kita boleh ha, menyemai semangat cinta akan negara terhadap uh, ha, lah apa oh, daripada pelajar So, seterusnya program Rimoh iaitu rancangan integrasi murid untuk perpaduan. Yang di mana dianjurkan bagi menggalakkan integrasi antara pelajar daripada pelbagai sekolah dan juga latar belakang. Dan seterusnya pengaruh media dan globalisasi. Yang di mana pelajar kini lebih banyak terdedah kepada media sosial yang mempengaruhi cara mereka melihat budaya lain so dekat sini pengaruh media sosial ni buat masa sekarang sangat-sangat meluas lah so dekat sini dengan boleh dikaitkan dengan pembelajaran abad ke-21 yang di mana kita lebih banyak menggunakan teknologi so dekat sini pengaruh media ni inilah contoh sebagai contohnya aplikasi TikTok pelajar-pelajar boleh lihat bagaimana kaum-kaum seperti Melayu, Cina, India dia mempersembahkan budaya-budaya mereka dekat media. So dekat situ kita boleh uh, memupuk ataupun menghormati uh, ni lah terhadap budaya masing-masing. Sebagai contohnya kita dapat lihat oh macam ni rupanya budaya Melayu uh, sambut perayaan. Oh macam ni rupanya kaum Cina menyambut perayaan. Oh macam ni rupanya kaum India menyambut perayaan. Ha, so kat situ kita boleh uh, ni lah media ni sangat berpengaruh jika digunakan dengan betul. So seperti so, seterusnya walaupun media boleh meningkatkan kefahaman tentang budaya luar, ia juga boleh membawa kesan negatif. Ha, seperti saya cakaplah, seperti stereotip dan salah faham terhadap budaya lain. So kat sini sekiranya ha, med, platform media ni gunakan dengan betul, maka positiflah ada ha, dia punya kesannya. Kalau media pengaruh media ni digunakan dengan tidak betul, maka negatiflah dia punya kesannya. So dekat sini kita lihat kepada isu ketidaksamaan akibat kepelbagaian sosio budaya. Jadinya kat sini isunya saya kaitkan dengan isu buli di sekolah. Mari kita lihat sama-sama. Ha, so kat sini kita boleh lihat Okey. Tu so, kat sini walaupun kepelbagaian boleh menjadi kekuatan, ia juga boleh menimbulkan isu ketidaksamaan menyebabkan buli di sekolah. Okay. Untuk isu isunya sebagai inilah kita boleh diskriminasi terhadap pelajar minoriti yang di mana pelajar dari kaum atau agama minoriti sering menjadi sasaran kerana dianggap berbeza. Sebagai contoh dekat sekolah tu kita mempunyai pelajar orang asli berkemungkinan dia selalu diejek kerana cara bercakapnya yang berlain berlainan atau kerana latar belakang keluarganya yang tinggal di kawasan pedalaman. Ha so apa pelajar dari kaum ataupun agama yang majoriti ni dia akan mengejeklah kaum-kaum ataupun agama yang daripada baik apa golongan minoriti ni seperti orang asli. So dekat situ apa, pelajar yang pelajar orang asli ni dia akan terasa diganggu dan juga emosi mereka boleh terjejas dan juga boleh memberi kesan kepada pencapaian akademik mereka. So seterusnya kita lihat perbezaan sosial dan juga ekonomi. Yang di mana jurang antara pelajar kaya dan miskin sering menjadi punca buli nah ha, ini selalulah selalu kita lihat ha, sama ada dalam ha, apa realiti maupun di alam maya seperti di drama semua tu lah ha, mana mana pelajar yang daripada golongan apa ha, kata dan dari golongan kaya ni akan sentiasa membuli pelajar-pelajar yang daripada golongan miskin ni tak kisahlah dari apa fizikalnya ke dari alam maya ke pelajar-pelajar yang miskin ni akan sentiasa dibuni Seterusnya, budaya hegemoni Iaitu dominasi satu kumpulan ke atas kumpulan yang lain Di mana sesetengah pelajar mendominasi dan memperkecilkan kumpulan lain Berdasarkan faktor seperti bangsa, agama atau kecenderungan peribadi kita so, kita lihat contohnya dalam setengah sekolah pelajar yang bercakap dalam bahasa ibunda mereka mungkin dijejak oleh kumpulan majoriti yang mendominasi penggunaan satu bahasa tertentu ha dekat sini kita boleh orang kata nak difahamkan contohnya dekat sekolah kebangsaanlah di mana majoritinya pelajar-pelajar tersebut terdiri daripada kaum Melayu dan pelajar-pelajar yang minoriti seperti apa kaum India ada ha, menggunakan bahasa ibunda mereka ketika mereka bertutur ha, so kat situ apa pelajar-pelajar yang dari me, kumpulan majoriti ni ha, akan mengejek lah ha, akan mengejek apa bahasa apa bahasa apa dia cakap tu ni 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 kan ha, contoh macam itulah so dekat situ boleh menyebabkan ha, pelajar-pelajar yang kumpulan kecil ni dia berasa terganggu dan juga terjejas ha, seakan-akannya dia dibuli lah oleh pelajar-pelajar yang majoriti ni selain tu juga pelajar-pelajar yang apa apa yang terdiri daripada, daripada dah, dominasi satu kumpulan nah, ha, sebagai contoh dekat sekolah ni kita ada apa satu kumpulan yang ni lah orang, orang kata kumpulan senior ke apa kan ha, kumpulan senior ni semestinya lah Terutamanya sekolah yang berasrama. Ha, sentiasa akan ha, bully pelajar-pelajar ha, junior. Okay, so kat sini saya paparkan ha, apa statistik kes bully mengikut tahun. So kita boleh lihat ha, kes bully ni dia meningkat daripada 2015 lepas tu dia meningkat 2016 and then dia turun 2017 untuk tahun 3 tahun yang ni 2021 dia, dia sebanyak 326 saja tetapi dia meningkat sangat drastik daripada tahun 2001 ke tahun 2022 So untuk data ni sebanyak 4,994 kes buli direkod dari Januari hingga Oktober 2023. Jadinya statistik dari kes buli ni saya mendapat sumber daripada Sistem Sarsiah Diri Murid Kementerian Pendidikan Malaysia. So kat sini anda boleh lihatlah bagaimana kes buli ni dia sentiasa meningkat. Jadinya kita sebagai guru harus memainkan peranan pentinglah agar kes buli ini tidak ada lagi ataupun berkurangan ataupun masalah tu tidak uh, tidak sebesar lah. So kat sini seterusnya saya mendapat petikan dari berita Astro Awani yang diucapkan oleh timbalan pendidikan Malaysia sebanyak 4994 kes buli direkodkan dari Januari hingga Oktober 2023. So kat sini kita boleh lihat kita boleh lihat ah petikan berita daripada Astro Awani. so seterusnya apa tu? kes buli ni aa, disebabkan apa? nilai moral dan juga disiplin dalam kalangan pelajar semakin berkurang. Pelajar pelajar ni dia tidak tidak apa tidak hormat menghormati tidak mengambil cakna terhadap isu-isu buli ni. Okay. Seterusnya saya memaparkan satu klip video yang di mana ucapan daripada Kembalan Menteri Pendidikan Lim Bo Ying Tentang saya tak satu. Tentang uh, kes, berapa kes buli yang telah di uh, uh um, Kementerian Pendidikan uh, Malaysia sentiasa memandang serius isu buli yang melibatkan murid sekolah KPM Berdasarkan data daripada sistem Sasiah di murid, SSDM KPM, uh, sejumlah saya hanya ada 3 tahun. Jumlah tiga tahun sejumlah di pada tahun 2021 di mana uh, masih um, semasa uh, MCO, uh, sejumlah 326 kes telah direkodkan pada tahun 2021. Manakala pada tahun 2022 sebanyak 3887 kes Manakala pada tahun 2023 sehingga Oktober, sejumlah 4,994 kes telah direkodkan. Semua kes ini siasatan telah dijalankan siasatan dan tindakan susulan telah diambil terutamanya dari segi bimbingan, bimbingan dan kaunseling. kat situ, uh, inilah apa Uh, statistik yang disampaikan oleh timbalan Menteri Pendidikan. So kat sini kita boleh lihat uh, buli ni bukan sahaja berbentuk fizikal tetapi juga dalam talian juga boleh menyebabkan buli dan juga boleh menyebabkan gangguan emosi terhadap pelajar-pelajar ni. Di mana penggunaan media sosial yang meluas Buli ini tidak hanya berlaku secara fizikal tapi juga dalam talian. Sebagai contohnya, pelajar yang membuat naik gambar ataupun video yang dianggap tidak menarik mungkin menerima komen negatif atau menjadi bahan jenaka di media sosial. So, seperti yang saya katakan, pelajar-pelajar yang membuatkan, membuat naik video ataupun gambar yang kurang menarik dia mendapat komen negatif, kecaman jadinya kat situ boleh mengganggu emosi atau mengganggu emosi pelajar-pelajar tu so kat sini ini adalah data yang saya dapat lah daripada Cyber Security Malaysia bagi kesalahan buli cyber ni kat sini kita boleh lihat peratusan bagi sekolah rendah dan juga peratusan bagi sekolah menengah Jadi jadinya kita sebagai guru ni memainkan peranan yang sangat penting agar apa perkembangan sosio budaya di sekolah ni dapat berkembang dengan baik. So kat sini kita lihat peranan guru sebagai ejen sosialisasi So kat sini guru memainkan peranan penting dalam membentuk budaya sekolah yang positif dan menangani isu buli So, kat sini beberapa langkah boleh diambil oleh guru termasuk menerapkan nilai toleransi dan empati iaitu menggalakkan pelajar untuk menghormati perbezaan dan memahami perasaan orang lain. Guru boleh mengadakan sesi perbincangan kelas tentang kepentingan menghormati budaya yang berbeza. So, kat sini kita sebagai guru ni lagi-lagi pada subjek pendidikan moral kita boleh mengadakan sesi soal jawab terhadap pelajar Ah ha, yang di mana pelajar ni kita boleh menceritakan ha, kita sebagai rakyat Malaysia kita harus hormat menghormati budaya masing-masing. Seterusnya kita menggunakan pendidikan yang holistik iaitu memasukkan unsur perpaduan moral dan nilai sivik dalam kurikulum sekolah. Ah ha, so dekat sini tak kisahlah se, uh, mata pelajaran apa sekalipun uh, Kita harus menyelitkan unsur perpaduan, moral dan juga nilai sivik Sebagai contohnya, subjek seperti pendidikan moral dan pendidikan sivik Boleh digunakan untuk mendidik pelajar tentang kesan negatif buli uh, So, kat sini kita boleh uh, sampaikanlah lah uh, Orang kata maklumat berkenaan sekiranya kita apa melakukan buli ni dia memberi kesan negatif terhadap mangsa buli dan juga aa, pembuli tersebut. So kat sini kita sebagai guru bukan sahaja kita mengajar akademik semata-mata kita sebagai pendidik yang itu kita mendidik secara holistik aa, akademik sahsiah agar pembentukan pelajar tu menjadi dengan lebih baik. Seterusnya, membudayakan sikap inklusif dalam aktiviti sekolah. Yang di mana kita harus memastikan semua pelajar mendapat peluang yang sama dalam aktiviti akademik dan juga co-curriculum. Sebagai contohnya, kita sebagai guru boleh memastikan bahawa pasukan-sukan sekolah terdiri daripada pelajar dari pelbagai latar belakang bukan hanya satu kumpulan tertentu. So dekat sini kita boleh ni lah contohnya kita nak buat pasukan bola sepak So kita sebagai guru ni kita janganlah mempunyai sikap pilih kasih terhadap pelajar-pelajar ni So kita nak ambil oh pelajar kalau bola ni pelajar melayu je nak ambil ha, Kita kena harus ambil pelajar latar belakang berbeza-beza lah Tak kira kaum, apa agama dan juga fizikal Seterusnya kita sebagai guru harus menjalin hubungan rapat dengan pelajar ini mana guru perlu menjadi individu yang dipercayai oleh pelajar agar mereka berasa selesa untuk melaporkan kejadian buli. So kat sini sekiranya kita sebagai guru menjalin hubungan baik dengan pelajar, pelajar-pelajar ni dia tidak akan berasa malu untuk meluahkan sesuatu ataupun masalah kepada guru-guru tersebut. Kerana dia berasa sangat selesa lah untuk meluahkan apa-apa yang dia hadapi. So, dan akhir sekali, kita sebagai guru harus bekerjasama dengan pihak sekolah. Iaitu kita, inilah apa, mewujudkan program anti-bullying. Di mana kita memberi kesedaran kepada pelajar-pelajar terhadap bahayanya uh, buli ni. So dekat situ, dekat dalam program tu kita boleh selitkan acarama, uh, lakonan simulasi, pameran kesan buli terhadap bangsa ada uh, dan juga hukuman. Yang paling penting sekali hukuman. Sekiranya kita melakukan apa buli terhadap uh, mangsa mangsa, -mangsa buli ni. Dekat situ kita boleh memberi kesedaran lah kepada pelajar. Nanti pelajar akan lihat, oh kalau kalau saya buat buli ni ha, saya saya akan kena hukuman macam ni macam ni so pelajar akan lebih hormat menghormati antara satu sama lain so kat sini kita boleh lihat panduan pengurusan menangani buli di sekolah lah daripada KPM Kementerian Pendidikan Malaysia kita sebagai guru ha, kita boleh lihat macam mana kita nak atasi ha, isu-isu buli ni Okay. Jadinya perkembangan sosio budaya di sekolah ni merupakan inilah apa aspek yang sangat pentinglah untuk mewujudkan suasana pembelajaran yang kondusif, suasana sekolah yang harmonis agar kita hormat menghormati sesama kaum, agama dan sebagainya supaya apa masalah-masalah ataupun isu-isu yang tidak diingini tidak akan berlaku. Jadi dekat situ sekiranya perkembangan sosial budaya ni lebih ke arah positif kita sebagai guru pun akan lebih senang untuk mengajar dan juga mendidik para pelajar ni. Jadinya itu saja dari saya berkenaan apa pentaksiran berterusan bagi subjek sosiologi dalam pendidikan. Sekian terima kasih.